Dan kalau kita lihat juga soalan kedua iaitu berpunca daripada jangkitan berpunca daripada pengangkutan awam. Di gelombang ketiga kita tak ada kluster yang menyebabkan ataupun disebabkan oleh pengangkutan. Tetapi gelombang kedua saya masih ingat lagi contohnya kluster Melbourne ada jangkitan dalam pengangkutan kapal terbang dan sebagainya. Kemungkinan jangkitan itu akan berlaku tetapi apa yang kita kena laksanakan ialah pastikan kita patuh kepada SOP iaitu apabila kita berada di tempat yang sesak dan juga tempat yang sempit. Ini yang penting, jangkitan akan berlaku kalau di tempat yang sesak dan tempat yang sempit kalau kita tak ambil langkah-langkah pencegahan. Ini adalah amatlah penting untuk kita mengambil langkah-langkah pencegahan untuk kita elakkan diri kita dan keluarga kita daripada jangkitan.